Seorang tukang urut mengaku bersalah di Mahkamah Seksyen Ipoh hari ini atas pertuduhan melakukan amang seksual fizikal terhadap anak tiri perempuannya yang berusia 18 tahun Khamis lalu. Lelaki berusia 49 tahun itu membuat pengakuan tersebut selepas pertuduhan ke atasnya dibacakan di depan Hakim Hilmiah Yusuf. Mengikut pertuduhan, tertuduh telah menyentuh mangsa bagi maksud seksual di mana lelaki itu mempunyai hubungan amanah dengannya sebagai ayah tiri. Perbuatan terkutuk itu dilakukan tertuduh di dalam bilik di sebuah rumah di Taman Seri Rapat dalam daerah Kinta pada pukul 12.30 tengah hari 20 Jun 2024. Tertuduh yang tidak diwakili peguam itu didakwa melakukan kesalahan tersebut mengikut Seksyen 14-A Akta Kesalahan Seksual Terhadap Kanak-Kanak 2017 dan boleh dibaca bersama Seksyen 16-1 dan Seksyen 27-1 Akta yang sama. Terdahulu, Timbalan Pendakwa Raya Kurato Aini Khalifah memohon tarikh baru untuk mengemukakan fakta kes dan hukuman terhadap tertuduh. Mahkamah kemudiannya membenarkan permohonan bagi pihak pendakwaan dan menetapkan 10 Julai depan untuk sebutan semula kes.